Assalamualaikum bang. Boleh tolong ni tak? Kunci ni bang, ada tak kunci ni? Kunci lock ni. Okey, Assalamualaikum bang. Tengok betul-betul lah ni. Tengok video ni betul-betul lah. Dia punya wiring ni banyak mengeras. Lepas tu dia punya apa kita panggil lah. Sepatutnya dia ada macam ni. Sepatutnya dia ada lock ni pada semua ni. Sekarang ni dia boleh cabut gitu aja. Wah. Patutnya kalau kita nak cabut, kita kena tekan, tarik. Macam ni kan. Saya tekan, tunggu sekejap pegang. Saya tekan ni, tapi ni pun dah rapuh. Banyak dah rapuh bang. Macam mana wiring nak ganti baru ke? Ni semua dah rapuh ni, dia punya kepala soket. Wiringnya dah banyak mengeras. Nak ganti wiring ke apa tak? Ganti wiring lah ni. Wiring bahagian enjin. Bahagian enjin dia ada dua harness. Satu enjin daripada dalam pergi ke enjin, lagi satu daripada dalam pergi ke gearbox. Ni lah. Nanti skru ni saya buang. Ni skru chamber. Nampak tak bush yang saya tunjuk tu kan? Bila bush yang saya tunjuk tu, sebelah dah tak ada, dah gaib. Ni bush ni. Bush ni dah macam ni. Kematu dah ni, keras kematu. Okay, bush ni pecah. Bush ni dah keras. Ni lagi akibatnya bocor. Dia begini, bila enjin hidup, belaga bocor. Tapi ni tak apa, ni kita ganti sistem baru. Tapi nanti bushnya tu saya kira lain lah bang. Wiring ni bang, dia ada dua harness. Cuba tengok Apa ni? Ni satu. Ni. Yang atas ni satu lagi. Tu. Mana ada dua harness. Satu harness pergi ke enjin saja. Satu harness lagi pergi ke ABS pump, pergi ke gearbox, pergi ke lampu. Macam tu lah. Segi tak ni. Ni wiring. Satu dah buka dah wiring ni. Tengok dia punya soket ni. Rapuh. Rapuh. Kepala soket semua ni rapuh. Ni ada wiring lagi ni. Belum buka lagi wiring ni. Wiring lampu. Wiring gearbox, fuse box. Wiring dekat dalam enjin ni. Engine room ni. Buka satu wiring je baru ni. Tengah prepare ni awak punya barang kereta.
Pembelayu. Hah? Saya sidang. Magwe. Ketong anak. Nabagi. Wah, ada nenek tuh. Padaku. Kau boleh stay battery. Pak Meh.
Okey, Assalamualaikum bang. Tengok kereta tengok. Nampak bel lah pusing. Mungkin dah hidup lah. Pas. Dah pusing lah tu. Nampak berhenti. Mungkin dah run start. Pak, pusing orang. Dah berhenti. Pan semua baru kan. Pan semua baru. Ini tangki baru, tangki. Belakang. Apa biasa? Okey, Assalamualaikum. Untuk 1979 dah siap keretanya. Dah siap ni, buka lampu. Buka. Dah siap Okey. Tahu.